Assalamualaikum. Apa khabar semua? Hari ini Kereta Domai dan Petronas Sprinter akan menunggang uji model yang telah dinantikan sekian lama, BMW F850 GS. Kami akan menunggang ia di jalan raya, di lebuh raya dan di kawasan off-road seperti ini. Ikuti saya dan jentera ini, kita akan naik sampai ke atas sana di lembah Janda Baik. F850 GS memang sebuah jentera yang sangat lain daripada penggantinya F800 GS. F800 GS ni dilancarkan pada tahun 2008. Ia mengambil masa 10 tahun untuk BMW Motorrad menghasilkan penggantinya, iaitu 850. Dan apa yang beza? Pada pendapat saya, di jalan raya ia lebih lincah, ia lebih agresif, ia lebih laju. Tetapi di dalam kawasan off-road, surface macam ini, walaupun dia nampak sedikit ayu berbanding dengan 800 yang macho itu, saya dapati ia mudah dikawal, terutama di dalam mod enduro. Untuk lebih ekstrim, anda boleh mengambil option untuk mendeletekan terus ABS, untuk switch offkan terus ABS. Tetapi dalam mod standard ini, enduro, setahu saya hanya ABS di belakang saja yang ditutup. Dan ia memang membantu saya di dalam kawasan sebegini. Batu, pasir, selut, air dan segalanya. Memang mudah jatuh cinta dengan dia ni.
BMW mengambil masa 10 tahun untuk menggantikan model F800 GS dengan 850 ini. Dan sememangnya apa yang dipelajari oleh mereka nampak berhasil di dalam model baru ini. Ya, ia tidak nampak macho seperti dahulu, tetapi di atas jalan raya, model ini lebih lincah, lebih agresif, lebih laju. Dan di atas off-road begini, mod-mod elektronik yang ada padanya, syasi baharu pada F850 ini membantu saya untuk menunggang dengan lebih mudah. Memang saya rasa sangat yakin, walaupun sekiranya anda perasan, saya menggunakan tayar yang lebih sesuai kepada jalan tar. Dan ya, harganya memang lebih tinggi daripada model dahulu. Sekarang ini harganya RM80,000 di atas. Ya, mahal. Tetapi F850 GS version rally ini nampak cantik kan? Kalau saya, pennya dan yang wajib ditukar exhaust dia. Sebab sekarang dia bunyi macam bagus sikit. Sekian saja daripada saya, Hazri Samsuri. Terima kasih kepada Petronas Sprinter dan BMW Motorrad Malaysia serta Rimba Valley Motorcamp kerana berkongsi tempat yang cantik. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Di lembah, pemandangan indah di lembah ini. Push.